kunut nazzilah. Ha kunut nazzilah ni sekarang setengah masjid masih lagi baca kunut nazzilah. Sempena dengan sahabat-sahabat uh, kita apa ni umat Islam di Gaza di Palestin sedang diganyang oleh Yahudi. Jadi hak tu imam baca kunut tu Zuhur baca Jumaat baca rak, Maghrib baca tu bukan subuh saja baca. Ataupun subuh pun dia panjang. Allahumma apa ni Ya munzilal kitab wa ya mujriya sahab. Ingat tak? Itu dia panggil kunut nazilah. Kunut dibaca ketika musibah. Baik, kita tengok sini. Dan oleh itu maka adalah kunutnya Nabi sallallahu alaihi wasallam ialah bagi sesuatu yang arid. Arid ni suatu peristiwa besar yang berlaku. Sama ada halangan daripada kafir ataupun bala yang berlaku maka tetakala terhala, terhapus halangan itu baginda salah tinggalkan dia dan tiada menentukannya di waktu subuh bahkan nabi kita kunu lima waktu lima waktu solat nabi kita kunu sebagaimana yang diriwayatkan oleh daripada Anas kana al-qunutu min al-maghribi wal fajri rawahu al-bukhari adalah kunu itu daripada sembahyang maghrib dengan subuh maghrib pada subuh pada dan daripada al-bara radhiyallahu anhu kana yaknutu fi salatil maghrib wal fajr, rawah muslim sama juga dan telah menyebutkan oleh Imam Ahmad daripada Ibnu Abbas katanya Rasul berkunuk Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebulan berturut-turut waktu zuhur, asar, maghrib dan isya dan subuh pada tiap-tiap kali mengiringi sembahyang iaitu apabila beliau selepas membaca sami Allahul liman hamidah dari rekaat yang terakhir ia mendoakan atas kampung Hai dari Bani Sulim ke atas Ra'il dan Usayyah berbagi Usayyah dan Zakwan dengan diaminkan oleh orang-orang yang di belakangnya diaminkan oleh orang-orang yang di belakangnya baik ini dia panggil kunut nazilah apa dia cerita cerita dia ada beberapa cerita Salah satu daripada cerita Tuan-tuan tanda -tuan cerita ini menarik Kita Ada kalanya Nabi kita solat Dia baca kunut kepada siapa? Kepada sahabat-sahabat yang tertindas di Mekah Dia panggil Minal Mustadhafin Minal Mustadhafin ini orang-orang yang ditindas di Mekah Nak hijrah tak boleh Maka Nabi kita SAW Di akhir solat dia dibaca kunut ini hadis ini, riwayat Abu Hurairah radhiyallahu anhu tulis. Kategori yang pertama nabi kita baca kunut untuk menyelamatkan umat Islam yang tertindas. Maka kata Abu Hurairah, "Lamma rafa'a an-nabi sallallahu alaihi wasallam ra'sahu minar rakaah. Nabi kita bangun daripada rokok dia baca doa, "Allahumma anjil Walid ibn Al-Walid wa Salamah bin Hisham wa Ayyash bin Rabi'ah wal mustadhafi nabi Makkah. Mana nabi kita sebut nama? Orang-orang yang ditindas di Makkah, nabi sebut nama sahabat-sahabat ini minta Allah selamatkan mereka. Kemudian bawa nabi doa kepada penduduk Makkah yang zalim. Dia kata Allahumma shdud wat ataq ala Ya Allah keraskan tindak kamu ke atas kabilah mudar. Hodok kena. Allahumma ja'alha alaihim sinin kasini Yusuf. Jadikan mereka ditimpa kemarau sebagaimana berlakunya kemarau pada zaman Nabi Yusuf Alaihissalam. salam. Ya, tengok hadis dalam Bukhari. Maknanya kalaulah umat Islam ditindas, diunaya boleh kita berdoa minta Allah Taala selamatkan mereka. Macam hari ni tuan-tuan berdoa kepada Palestin. Ah, Allahumma ansur ikhwan al-muslimin al-mustad'afin al fi Gaza. Dan Nabi juga doa ke atas penzalim Nabi sebut nama kabilah mudar jadi hari ini yang zalim di Palestin siapa? Zionis Popo Yahudi Israel jadi boleh doa kepada dia nah, ini satu satu cerita cerita yang kedua cerita yang kedua cerita Bi'ru Ma'unah bila berlaku Bi'ru Ma'unah ni para jemaah sekalian ketika tahun yang keempat hijrah tahun yang keempat hijrah kata Anas radhiyallahu anhu dia kata sat qabilah ri'lan balih ra bagi bawah ri'lan zakwan dan usayyah bani lahyan puak-puak kabilah ni istamadu rasulullah minta bantuan nabi sallallahu alaihi wasallam nak mengalahkan musuh mereka nak mengalahkan musuh mereka nabi pun tak apa dah mu nak bantuan nabi kita hantar 70 orang sahabat Nabi hantar beberapa orang? 70 orang sahabat suruh pergi bantu ni kabilah ini. Mereka dinamakan namakan mana Qurra ni orang pandai-pandai. Orang pandai-pandai, orang orang, orang hafal Quran, Nabi kita hantar. Mudah-mudahan dapat bantu mereka, dapat mengajar dakwah kepada mereka. Tapi apa boleh buat? Jadi sahabat-sahabat Nabi ni pada siang hari berkawal, malam duk solat, sampai satu tempat nama dia Bi'ru Ma'unah bila sampai di Bi'ru Ma'unah puak-puak yang tadi geng-geng yang -geng minta, minta bantuan Nabi rupanya mereka kena qatalu wa ghadaru bihim mereka bunuh sahabat-sahabat Nabi Allahu Akbar tengok ni orang nak pergi tolong dia dia pergi bunuh sahabat Nabi marah tak marah Nabi eh kita dengan lo ni pun nak marah lagi 1400 tahun dah berlaku ni Nah, kita nak tolong orang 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 kena pada kita. Berat. Allah fa balagha zalika nabi sallallahu alaihi wasallam. Maka sampai kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam peristiwa yang berat ini. Tengok adalah hadis tadi. Nah. Maka Nabi kita sallallahu alaihi wasallam qanata. Nabi kita kunu syahran sebulan Nabi kita doa fi subhi ala ahya min ahya al arab. Nabi kita doa sebulan dalam solat subuh dia kepada puak-puak ni ha, puak-puak ni Allahu Akbar ha, Jadi wa yu'ammin man khalpahu jadi sahabat-sahabat ini belakang mengaminkan doa Nabi sallallahu alaihi wasallam ha, jadi jadi di sini menunjukkan bahawa boleh ha, mana kita boleh doakan ke atas orang-orang yang Kena yang zalim kepada umat Islam boleh kita doa. Macam satu masa dulu kita doa kepada Pura-pura ada umat Islam di mana Di Rohingya contohnya Jadi terdengar Dalam lapak Muslim Nabi sebut nama Allahumma al'an bani lahyan Wa ri'lan wa zakwan Wa usayyatan asawullaha wa rasulah Ya Allah laknaklah Popok bani lahyan Ri'l dan zakwan Dan usayyah yang telah menderhaka Kepada Allah dengan Rasulnya Sallallahu alaihi wasallam dalam riwayat Bukhari Sahabat-sahabat dengar Ibnu Umar kata aku dengar Dalam salat subuh Nabi kita doa Sebut nama Quris Seorang-seorang yang telah khenak pada Islam Maka para jemaah sekalian itu menunjukkan bahawa Apabila berlakunya bencana Berlakunya huru hara Jadi kita boleh doa Dia panggil kunut nazilah Kunut nazilah Maknanya bahasa nazilah ni bahasa Agak kasar lah sikit Tak? pada setengah orang dia kata oh, apa ni uh, apa ni nak suruh hantar anjing-anjing ni macam mana pula ni ha, ah, kita tengok apa cerita anjing tuan-tuan nak dengar cerita kan bahawa kita tahu ni ada setengah orang dia kata ni anda tengok lah dia duk bahas sama dia dia kata tu email ni bila berlaku keh palastin ni duk doa wasallit alihim kalbam min kilabi. keraskan ke atas mereka anjing-anjing Anjiha Tuhiyata bagi macam mana Dalam Al-Imamul al Bayhaqi Dalam Dala'ilul Nubu'ah Dia kata Salah seorang daripada sepupu Nabi Nama dia Utbah bin Abi Lahab Utbah bin Abi Lahab Ataupun nama dia Lahab bin Abi Lahab Sebab Abu Lahab itu bukan nama dia Gelara dia Po Lahab Ada kata nama dia ni Lahab Ada setengah ulama' nama dia Utbah Utbah ataupun Elias Lahab bin Abi Lahab. Apa dia dia buat? Apa dia dia buat ni? Kana yasubbun nabi. Dia dok maki nabi, dok hina nabi sallallahu alaihi wasallam. Faqala nabi sallallahu nabi pun doa. Allahumma sallit alaihi kalban min kilabik. Ya Allah hantarlah kepada Lahab ni, kepada Utbah ni anjing-anjingmu. Atagi. lagi. Apa jadi? Ini doa Nabi pada Jumaat sekalian bukan doa main-main. Katanya fa fi qafilatin. Jadi rombongan perdagangan nak pergi ke Syam, rombongan perdagangan nak pergi ke bumi Syam. Biasa orang Quraisy ni dia nego ke? Okay? Rihlatus syita' was Musim panas dia pergi ke Syam. Musim sejuk dia pergi ke Yaman contohnya. Jadi waktu nak pergi ke Syam Fana zala manzilan. Berhenti di satu tempat Nak berehat lah Moga dia berjalan Jalan dengan utah gitu Nak berehat Si otobah ni dengar anjing Anjing utah kau ke apa Ha sudah Dia mula takut Dia rajak ke kawan-kawan dia Ini akhafu dakwata Muhammad Eh kakak ni tahu Dia kenal sepupu dia Nabi SAW sepupu dia Tapi bahasa je ni Alah nah kita kata tak ada hidayah lah senen Tak Kata huduh-huduh pun tak mencak comel juga bahasa kita. Ha. Dia kata, Ini "Ini akhafu da'wat Muhammad." Aku takut ni. Nak tidur malam ni takut. Kau doa Muhammad ni, dia dengar Nabi kata doa, "Sallit alaihi kalban kilabi." Sekarang ni dia dengar anjing duk menyalak. Qalu lahu kalla. Ai bos jangan bimbang. Dia ambil barang-barang dia, buat likungan gitu letak utbah ni tengah orang lain tidur tepi nak jaga takut anjing mari ha apa jadi fa hattu mata'ahu haula huwa qa'du qa yahrusunau liko dengan barang-barang tengah dia tidur malam faja'al asadu Fantazahu fa dhahaba bi tengah duk tidur malam asad singa kau mari cekuk dia awak lagi sedar-sedar tengok utbah tak ada Ha, ini kata di kata di para ulama al hadal hadis cerita ni diriwayat oleh Abu Nuaim fi Dalail wa hasanahu al Hafi Ibn Hajar fi Fathil Bari wal Aini fi fi Umdatil Qari jadi cerita sanak cerita ni baik mana cerita maka di situlah kata di ulama hadis wayambari yam bari maka kita kena tahu doa kepada kafir ni tengok kategori Doa kepada kafir tengok kategori. Kalau kafir ni memberi mudarat kepada orang, perbuatan dia memberi mudarat kepada orang, fa doa al munasab. Munasabah kita doa bil halaki biannya binasa. Ya Allah ambillah tindakan mungkar tahu kafir ni. Allahumma alayka bihim fa innahum la yu'jizuna. Allahumma salit alhim kalbam min kilabi Anta mari anjing Tak kira lah, Yang penting anjing ni jenis binatang yang beking Kau mari ambil otobah ni siapa? Asad, singa Dia tak, dia tahu Buat, -buat ni, kapi Mekah ni Dia kena Nabi, bukan pembohong Lepas tu bila dia dengar Ay, Takut aku malam ni Takut-takut kau mari ambil semua Ada wakadiyakunul ansab Ada kalanya doa lebih baik Bil hidayah mana kalau kapi ni pok turuk ya lah dia ni. Bukan kepala pengak. Bukan kepala samsing. Baik kita doa hidayah. Ya Allah beri hidayah lah kepada orang dia. Mudah-mudahan dia jadi baik. Muka jadi baik. Maka di situ kata ulama kita tengok. Inka na mu'zian. Mana kalau kapi ni memberi mudarat besar. Contohnya orang kapi ni pengaruh dia besar. Kalau dia mari orang terfitnah dengan dia. Jadi haru-haru habis dunia ni. Maka elok boleh kita doa Salit alhim kalba min kilabik Hantar marilah anjing-anjing Maknanya hukuman Allah Ta'ala ke atas mereka Biarlah dia binasa Duduk atas dunia pun tak ada peda Memberi mutarak kepada Islam Tapi kalau kita kata dia ni Ada harapan lagi nak jadi baik Nak jadi juru Kejahatan dia pun tidaklah melampau sangat Jadi bolehlah kita doa Supaya Allah Ta'ala beri hidayah kepada dia Banyak juga Satu masa ketika Nabi SAW sedang solat dekat Kaabah Nabi duduk solat dekat Kaabah si kape ni mari campur perut lembu, perut unta atas kepala Nabi Nabi kita doa seorang-seorang Nabi sebut nama Allahumma alaika bifulan Allahumma alaika bifulan kalau tak silap lapan orang kata berapa orang nama Nabi sebut kape dengar Allah Muhammad sebut nama aku dia mula takut dia tahu benda betul tapi tak mau ikut kata orang yang bel tak tepat orang besar sekalinya tak ada hidayah lah tak ada rezeki dia kata di para ulama sirah nama-nama nabi hok nama-nama hok nabi sebut tadi semua mati dalam peperangan badar siapa di badar mati belakang situ Allah SWT wahyu pada Nabi SAW dia tunjuk dia boleh tunjuk tepat Haza masra'un fulan Nabi kata sini tempat Abu Jahal mati sini tempat orang ni mati sini tempat orang ni mati Nabi sebut dengan wahyu daripada Allah SWT siapa situ pau, kena sama ada dia dibunuh oleh sahabat ataupun dibunuh oleh malaikat yang pentingnya Tepat pasal kalau kita pergi sekarang sekarang ni ada setengah orang pergi tempat bawa pergi ke badar pergi duduk tunjuk tepat kalau tunjuk tepat tak betul. Siapa dia tengok masa tu. Cuma Nabi isyarat je sini-sini. tapi kalau kita kata isyarat. Orang panggil macam. Apa dia ni. Pertunjukkan dia panggil. Apa dia tunjukkan orang panggil. Allah. Ni orang tunjuk gambar-gambar gitu kan. Contoh tu. simulasi. kita nak kata simulasi Nabi tunjuk gini-gini. Itu boleh. kita pun kalau pergi ke badan kita. Banyak juga. Sini Abu Jahal sini. Jadi nak tunjuk spesifik tepat Tak. Lah. Penceramah-penceramah di Madinah boleh tahan juga dia bawa anak dia kata nak pergi tunjuk tempat Nabi jatuh pecah gigi dia sini waktu sini dia kata tanah dia turun sentiasa timbul pun turun lagi dia kata lah aku duduk Madinah tak nampak-nampak tanah mendak jadi macam-macam cerita jangan duduk buat pelik nah. yang penting bagi kita doa kepada WKP ni dua kategori sama ada kita doa dia secara spesifik atas dia sendiri yang jahat ketua dia sendiri ataupun kita doa kumpulan dia untuk binasa ataupun kita doa minta hidayah. Tengok keadaan lah. Ada setengah orang yang dikata, oh kasar pokok Islam ni. Tak, nak suruh atas anjing lah. Nak suruh, nak suruh tu, nak suruh ni. Kita kata, eh. Kita dengan Yahudi, Zionis ni. Ayat tu yang padai dengan dia. Ya? Ayat lemah lembut tak ada dia. Oh. Nah. Ayat lemah lembut, maknanya hirau kita dia. Satu lagi doa yang masyhur Ha, ini doa masyhur ni tuan-tuan selalu doa. Allahumma munzilal kitab wa mujriyas sahab wa hazimal ahzab ada riwayat kata munzilal kitab sari al hisab Allahumma hazimil ahzab Allahumma hazimhum wa bila peristiwa itu ya Allah yang menurunkan kitab yang menggerakkan awan ha, dia ada yang menggalahkan puak-puak tentera ahzab Kalahkanlah puak-puak Azab ini, wansurna alaihim, bantulah mereka. Jadi ini cerita Nabi kita sallallahu alaihi wasallam ketika peperangan Azab. Peperangan Azab ni peperangan yang cukup dahsyat. Peperangan Azab peperangan yang cukup dahsyat. Sebab apa dahsyat? Tuan-tuan tanda. Peristiwa Azab ni berlaku pada tahun 5 Hijrah di Madinah. Oleh KP Kuris gerakkan satu pakatan untuk nak lanyak Madinah. Gerakkan pakatan untuk nak lanyak Madinah. Jadi dia berunding dengan Yahudi Madinah. Kita mari ke bawah, mu lanyak ke atas. Nama Yahudi Bani Quraizah. Yahudi Bani Quraizah. Yahudi ni Yahudi ni pada dia buat perjanjian damai dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tapi tak sedut cayalah ke Yahudi bila-bila pun. Kalau cayalah ke Yahudi tak cedik kita. Yahudi pun tak apa. Batal perjanjian, batal perjanjian. Sebab hok nak mari Madinah ni, jangkaan tentera kafir, tentera bersekutu ataupun pakatan kafir Madinah ni 10,000 tentera. Hai boleh lanyak 10,000 ni bukan sikit. Tak, nah, main-main dia mahu 10 ribu Banyak Nabi SAW kumpul sahabat-sahabat Boleh tentera 3 ribu orang saja 3 ribu nak lawan 10 ribu Dia mari kepung Madinah no? Sampai peringkat kata di Abu Said Al-Khudri qulna yaumal khandaq bila kita dikepung oleh tentera Ahzab ya Rasulullah hal min syai' naquluhu Rasulullah kita nak baca apa ni qad balagatil qulubun hanajir hati duk tekok ni hati duk di halkum ni maknanya eh takut nah ni suasana nak keluar buang air pun takut ni. orang kepo keliling ni yahudi pula belot hak bawah hari tentera azab nak baca apa Allahu akbar maka nabi kita ajar ha dengar ni tuan-tuan kalau kita takut kita baca doa Allahumma stur auratina kata Allahumma stur auratina wa amin rawatina. Ya Allah tutuplah aurat kami, kelemahan kami tutup. Wa amin rawatina, amankanlah rasa takut kami ni. Minta Allah Taala hilangkan rasa takut. Kita nak lawan ahzab. Lawan tetap lawan, jangan takut. Kata Abu Sa'id, fa daraballahu Allah Taala hantar mari angin sejuk terbalik kemah puak kafir. Wa zahamahumullahu birrih. Allah Ta'ala kalahkan tentera azab dengan angin Hazar hadis Rawah Ahmad dengan Sanad Hasan Kata Abdullah bin Abi Aufa radhiyallahu anhu Da'a Rasulullah Sallallahu Wasallam al-ahzab Doa Nabi ke atas tentera-tentera azab Tentera bersekutu Pakatan apa ni Quraish Allahumma munzilal kitab Sari al-hisab ataupun ada riwayat kata wa mujriyat apa ni mujriyat sahab sari al hisab ya Allah yang menurunkan kitab yang menjalankan awan yang cepat hisab ihzimil ahzab ya Allah hancurkanlah tentera azab Allah mahzidhum bazalzilhum ya Allah goncangkan mereka hancurkan kalahkan mereka goncangkan mereka hadis ini dalam bukhari maka di sinilah kata para jemaah sekalian kata al qadhiyat fihi jawazud du'a al, al musyrikin walantisari bi al adu boleh kita doa ke atas puak-puak kafir dan kita minta Allah Taala bantukan kita ini kita kata alhamdulillah itulah di antara cerita-cerita insyaallah mudah-mudahan tuan-tuan dapat maklumat bahawa beberapa jenis doa yang telah dibaca oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam ingat tak maknanya ada doa kepada orang mustadafin ada doa kepada orang kafir yang kena kepada orang Islam ada doa ketika kita terkepung dalam keadaan takut. Kita baca doa tadi. Cuma timbul lagi satu soalan. Apa hikmah? Ada lagi satu bacaan daripada Sayyidina Umar. Tulis. Doa kunuk nazilah yang dibaca oleh Umar. Biasa juga kita dengar doa ni. Allahumma inna nasta'inuka wa nasta'afiruka. Wa nusni alaika al kullah. Wa nashkuruka wa la nakfuruk. Wa nakhla'u wa natruku man yafjuruk. Allahumma iyyaka na'budu wa wa yakun usalli wa nasjud wa ilaika nas'a wa nahfid narju rahmatak itu semua tu mukaddimah tu dia puji Allah taala wa nakhsha azabak inna azabaka bil kufari mulhik ha, jadi maknanya kami takut azabmu sebab azabmu akan mari menipu kepada orang-orang kafir akan kena azab jadi hak ini juga bacaan baca ini juga kata Ibn Hajar mauquf sahih jadi ini bacaan yang diambil daripada Sayyidina Umar radhiyallahu anhu sebagai khalifah. Jadi banyaklah tuan-tuan para jemaah sekalian banyak menunjukkan kepada kita iaitu uh, tentang doa Nabi sallallahu alaihi wasallam ke atas puak-puak kafir macam-macam doa. Soalan yang terakhir, kenapa baca doa dalam kunut? Ha. Sedangkan dalam hadis Nabi kata aqrabu ma yakunul abdu mir rabbih wa huwa sajid. Tempat yang paling dekat kita dengan Allah dalam solat ketika sujud. Pasal apa Nabi tak ajar baca doa ni dalam sujud dalam sujud? Kenapa dia baca dalam kunut waktu berdiri? menarik soalan. Qala al-Imam al-Hafiz Ibnu Hajar rahimahullah wa zahara li anna al-hikmata fi ja'li ja qunutin nazilah fil i'tidal duna sujud. Allah nabi kita salah baca kunut nazilah dalam i'tidal bukan dalam sujud lis sedangkan sujud tu tempat yang paling mustajab doa wasubutul amri bidua fi sebabnya dalam sujud orang tak baca kuat tak ada dalam sujud kita boleh berdoa kuat Allahumma nah sallit alaikal alaihim kalma tak ada dalam sujud boleh baca kuat ni waktu mana waktu waktu kita berdiri maka kata di para ulama kata Ibn Hajar annal matlub min qunutin nazila an yusharika al ma'mum wal imam fi walau bi maknanya kalau kita dengar doa kita amin lah amin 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 kalau kita tak dengar kita baca sendiri wa min sama kerana itu ittifaq ulama qunut nazilah ni dibaca semua salat termasuk zuhur asar Uh, yang siri pun dibaca dengan suara yang kuat untuk diaminkan oleh makmum. Ha, jelas hadirat. Imam Nawawi kata apa ni yuqra jahran fi jami' salawat. Semua salat kita baca kuat belaka kita kata alhamdulillah. Ha, lah kita dalam masalah qunut annazilah. Uh, adakah doa ni mesti spesifik doa tadi? Nawawi kata lah. Ibn Nawawi kata was sahih al-mashhur qata abil la ya ta'ita la tata'ayyanu bi hadhihi sirah tak semestinya doa ni ya sallit alaikum kalban ataupun ya munzilal kitab allahumma shattit shamlahum wa farrik jam'ahum itu doa-doa yang diambil elok tapi kalau kita nak baca doa lain pun kita kena tengok kesesuaian masa sekarang ni contohnya lah ni kita balah dengan siapa kita balah dengan uh, yahudi ini kita doa yahudi ya? baru ni kita balah ni orang okay, uh, lain tak uh, kita kata sabar bau ni uh, ni hok, hok bunuh sama umat Islam di Myanmar jadi kita kena doa kepada pemerintah tu jangan duduk Yahudi pula ha ah, ini ataupun nu gapo di bunuh orang Islam Uyghur Uyghur nama eh mudah tak ingat dah pokok kita ni ni tidak Melayu mudah lupa ni mudah lupa belakang kita eh Uyghur Igor bunyi macam-macam dah -macam, tu <laughs> ah, jadi masa tu kena doa kepada pemerintah yang zalim di sana. Maknanya doa kunut nazilah ni bukan setepat. Sebab itulah Hana tegur sebagai imam dia baca kunut pakai tag itu lalu. Allahumma alaika bi'a'da'ina a'daina wa a'dail Islam wal wa muslimin. Allahumma alaika tak tahu siapa. Jadi kita kena spesifikkan bahawa kita kena sebut dulu. Ya Allah berilah bantuan pada saudara kami di Palestin. Ya Allah ambillah tindakan kepada Yahudi Ya Allah ambil hati mereka kepada Zionis Barulah Allah masalit alaihim Ya Allah hantarlah ke tentera-tentera mu Anjing-anjing ke singa-singa yang ganas pada mereka Biar him tu Home tu balik kepada Yahudi ha, Sebab dia Dia tak ada domir dulu Dia kena ada nama baru ada domir Barulah benda barulah doa tu pergi ke siapa Kita nak hala ke siapa Hala tuju Peluru doa kita tu nak pergi ke siapa ha, Kalau tidak tak tahu siapa ha, Allahumma alaika bi'a'da'i ada ina contohnya. Betul tu email tu balas dengan orang. Musuh dia. Dia doa ke musuh dia? Tak tahu siapa. Jadi kalau kita kata alaika bil yahudil ghasibin wasayuniyin azzalimin barulah lepas pada tu doa tu home balik ke yahudi belaka. ini ini dia panggil doa kita kena belajar fiqh doa. Baik. Rasanya panjang dah gunung nazilah ni mudah-mudahan ada manfaatnya. Tuan-tuan sudah ada sanak sandaran kenapa doa-doa itu kadang-kadang keras, ada kalanya agak agak kasar sebab sesuai dengan suasana yang berlaku.